agar kita tertegakkan hati kita itu, tumpuan kita itu kepada yang satu, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sudah dikasih bagi sesiapa yang sudah mengenali ataupun yang belum mengenali Tuan Syekh kita. Jadi Tuan Syekh kita sedikit ringkas saya kita izin. Jadi Tuan Syekh kita ni memang tanah air Malaysia. Semuanya Syekh dia sudah lama berhijrah ke Kota London dan telah mendapat PR di sana. Jadi kadang-kadang itu ada sebahagian tempat yang minta Syekh bercakap dalam bahasa Inggeris. Jadi Syekh pun akan bercakap bahasa Inggeris sepenuhnya lah. Dan ada sebahagian tempat itu Syekh cakap bahasa Inggeris tetapi menggunakan translator untuk dipahami oleh orang yang tak faham bahasa Inggeris. Tapi ada di kalangan jemaah kita yang suka mendengar bahasa Inggeris dan dia lebih terdampak dengan bahasa Inggeris. Jadi itu pilihan masing-masing. Cuma pada kanan ini Syekh banyak menggunakan bahasa yang lebih mesra dengan bahasa ibunda kita, jadi bahasa Melayu, yang mana makna-maknanya itu boleh jadi mesra dengan diri kita difahami. Jadi sebuah sedikit Syekh pun tak berhadapan dengan pelbagai ragam masyarakat yang mengenai Islam ataupun yang bukan Islam. Bahkan kalau di Kota London kita tahu jauh sekali dari agama, ada yang tak percaya Tuhan langsung pun ada. Dan Syekh Alhamdulillah dengan izin Allah Ta'ala dapat membawa mereka mengenal dan menegakkan kalimah thayyibah dalam hati mereka, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu. Ya, baik, diringkaskan begitulah. Jadi kedatangan Syekh kita ni sebelum Syekh balik London, mungkin nama baru 5 bulan ni Syekh dah nak balik Kota London. Jadi banyak jemaah-jemaah yang di London, juga di Jerman, di Turki, ada jemaah yang memeluk dan juga pentarbiahan daripada Tuan Syekh juga. Jadi insyaAllah peluang kemasan yang ada ini kita boleh bertanya lah, terutamanya dalam bidang tauhid, tasawuf maupun tariqah, ataupun makna-makna kehidupan yang kita masih mencari-cari jawapannya. Dan insyaAllah atas pengalaman saya dan juga Ustaz Sofhan, tuan guru kita, ya, ada berpengalaman dah lama dengan Tuan Syekh. Jadi mereka tahu bahawa Tuan Syekh kita ini berkelayakan dalam membimbing masyarakat untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, sehingga kita jadi dan mengalami, merasai wujudnya yang sebenar-benar wujud itu. Jadi insyaAllah kalau ada permasalahan yang timbul dari sudut tasawuf tariqah tauhidnya, maka Tuan Syekh ini adalah ahlinya. Ya, hari ini patut kita mengaji kitab tauhid, tapi itu kita mengaji kitab, tapi isi dan intipatinya Tuan Syekh ada. Jadi insyaAllah yang berhubung kita sama-sama dengar dengan penuh adab. Saya serahkan dari sini kepada Tuan Syekh Abdul Syekh Ali untuk diutamakan pada masyarakat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi waffaqa man arada bihi khairan fi suluki tariqil a'immati sufiyyatil muhaqqiqin wa hadahu ila ma'rifatih bibasaril imani wal iqan. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Anbiya'i wal Mursalin wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum qudwatul arifin wa ala tabi'ihim wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'du, fayaqulul faqirul miskinu muhtaju ila rahmati rabbil alamin. Abdus Samad Al-Jawi Al-Falimbani, tilmiz qutbi rabbani wal arifi as-samadani,
Sayyidi Syekh Muhammad bin Syekh Abdul Karim As-Sammani Al-Madani, ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa li jami'il muslimin bijahi sayyidil anbiya'i wal mursalin wa awliya'illahi salihin. Amin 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 amin. Ila hadratin Nabi Muhammadin Mustafa Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam kiram wa masyayikhina al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita tadi membaca suratul Fatihah sebagai pembukaan majlis, mana itu menjadi satu amalan yang diamalkan oleh tiap-tiap guru-guru yang mengajar ataupun yang memimpin satu-satu majlis. Maka dimulai dengan membaca surat Al-Fatihah itu. Di lantaran itu kita nak terang sedikit tentang hakikat bagi Fatihah itu. Ya, jadi Fatihah itu bila kita membaca dia itu, kita mulai membaca itu dengan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jadi 114 surah Al-Quran itu dimulai a'udzu billahi minasyaitonir rajim sebelum bismillahirrahmanirrahim. Jadi di sini a'udzu billah, minta berlindung itu. Minta berlindung dengan Allah, minasyaitonir rajim, daripada syaitan itu. Maknanya di sini ada sudut awas, perhati, jaga, pelihara kawan. Ini mengisyaratkan apa juga, siapa juga, di mana juga, ya, siapa juga, apa juga, di mana juga kita berada, siapa juga kita itu, ya, di mana saja kita berada. Benda yang pertama dan utama dihitung kira itu ialah daripada keselamatan. Ini isyarat daripada kalau syarikat-syarikat besar itu permukaan itu sudah tulis safety first. Ini. Jadi begitulah Al-Quran. Bila disebut a'udzu billah, ini satu peringatan safety first. Dan safety kamu itu maknanya daripada safety ini, kalau kita kata daripada sudut bahasa kita itu diterjemahkan jadi selamatlah, keselamatan dahululah. Jadi selamat, sejahtera itu didahulukan, ataupun keamanan. Jadi keamanan itu satu yang dituntut setiap saat aman, ya. Sebab gegaran jantung kita, gegaran diri manusia ini, dia sentiasa mencari, cenderung dia itu kepada keamanan. Keamanan itu dia nak tetap aman. Dan aman itu, kalimat aman ini ada kaitan dengan kalimat iman. Iman, aman. Begitu kalau kita pergi tanah Arab, kalau orang sebagai penjaga security itu, di belakangnya itu ditulis aman. Mana security lah, aman itu. Jadi aman itu
ada kaitan dengan iman lah. Iman. Jadi bila kita kata iman ini, mana kaitan rapat dengan keamanan. Maknanya orang yang betul-betul ada iman itu, padanya itu ada aman. Ya, aman. Mana aman ini, iman ini daripada pihak di dalam. Salam Islam ini luahan daripada dalaman itu. Jadi bila tergabung dua, luar dalam, dalam luar, sempurnalah insan itu. Gabungan itu. Yang jadi masalah kita hari ini, luar dalam tidak gabung. Jadi dua parti tak bergabung. Jadi parti dalam lain, parti luar lain. Jenuh berkacau lah. Jadi tidak ada keamanan lah di situ. Kita mesti dua parti itu mesti bergabung. Mana parti di luar, parti di dalam mesti bergabung. Mana aman, mana iman dan Islam itu mesti berhubung. Maknanya setiap kita beramal sesuatu amal pada zahir itu, tentulah dia mengukuh iman. Mana bila kita lepas bagi semayang, bagi salam 2 rakaat itu, rasa keimanan itu bertambah. Itu alamat lah itu. Tapi kalau Pak Haji semayang lepas 2 rakaat, sebelum semayang dengan selepas semayang bersamaan sahaja, itu alamat juga lah. Mana alamat parti gabungan belum bergabung lagi lah. Senang saja nak tahu bergabung atau tidak. Ya, cuba berdiri semayang nak tengok. Ya, hal kita sebelum semayang dan hal kita selepas semayang itu ada beza atau tidak? Senang saja. Nak check up ada COVID atau tidak? Senang saja. Tak payah pergi scoop test lagi. Scoop test sakit. Manusia lari dengan scoop test. Bergeling kepala sebelum nak pergi itu. Ya, dia korek sampai dalam itu. Ini kita nak tahu scoop test. Tak payah scoop test lagi nak tahu antara parti luaran dan parti dalaman tu gabungannya ada tidak. Takbir nak tengok. Lepas bagi salam, macam mana hal Pak Haji dan Mak Haji? Ada berubah atau tidak? Berubah bagaimana pula? Sebelum kau semayang tadi itu, ceklah dulu apa hal kau, serabut ke, tenang ke, ingat pada Allah kuat ke, tak ada ingatan langsung ke, tengok ada beza tak? Itulah nak tengok itu. Bila kalau lepas kita bagi salam itu lembut hati, ya, kehadiran bertambah. Itu baguslah. Maknanya kita tahu dah. Maknanya amal kita itu, mana amal luaran semayang yang kita jaga syarat rukunnya ni, aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir, wa muhtatamatun bitaslim bi syara'ita makhsusatin. Itu ya. Betul Ustaz ya. Jadi aqwalun jadi beberapa perkataan, af'alun beberapa perbuatan. Muftatahatun bitakbir dimulai dengan takbiratul ihram yang pertama itu. Wa muhtatamatun bitaslim dan diakhiri disudahi di khatam dengan memberi salam. Bi syara'ita makhsusatin dan dengan syarat-syarat yang tertentu yang kita mesti tegakkan sebelum nak berdiri semayang itu, umpamanya ambil wudu, tutup aurat, menghadap kiblat. Ini perkara yang sebelum kita menghadap. Itu makna bila kita sebut hayya 'alas salah, bila sebut kalimah salah itu dia merangkumi perkataan, perbuatan, mula takbir, akhir salam, dan ada syarat tertentu yang kau buat sebelum kau nak buat itu. Itu dibezakan syarat dengan rukun. Syarat ini benda yang di luar, rukun ini benda di dalam. Contoh macam masak nasi. Rukun masak nasi, tanya Mak Haji tahulah, mesti ada air, mesti ada beras. Mana benda di dalam. Syarat mesti ada periuk dan api lah. Syarat ini benda luar. Rukun benda
dalam. Itu dibezakan. Kalau sembahyang begitulah, ada syaratnya, ada rukunnya. Tapi bila orang tanya, engkau ni sembahyang ada syarat, ada rukun, apa beza? Kau jangan tanyalah beza-beza, ada syarat rukun cukuplah. Apa pula kau bagi pening kepala aku lah. Kita tak tahu nak cakap. Tapi kalau kita dah tahu perbezaan, kita dah cakap macam masak nasi lah. Syarat benda di luar, walaupun benda itu di luar, kena ada juga. Kalau tak ada periuk, tak ada api, nak masak nasi macam mana? Kita suruh Mak Haji masak nasi, jangan bagi periuk, jangan bagi api. Mak Haji tercengang tengok kita. Apa kau beri beras, periuk tak bagi, dapur api pun tak bagi. Itu syarat benda luar. Benda dalam, air dan beras. Jadi dua itu perlu memerlu. Tekan hakikat sembahyang, makna sembahyang itu aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muftatamatun bitaslim bi syara'ita makhsusatin. Ya, mana diakhiri, mana diakhiri dengan salam itu, dan ada padanya itu syarat-syarat tertentu. Syarat-syarat itu benda luar lah, rukun benda dalam. Jadi bila kita mendirikan sembahyang itu, mendirikan syarat dan rukun, benda luar dan benda dalam. Jadi begitu juga tadi bila kita sebut iman itu benda dalam. Kalau kita kata Islam itu benda luaran. Memanglah kesempurnaan, tiap-tiap satu kesempurnaan itu apabila luar dalamnya sudah bergabung, dia sudah ada kesatuan dan keselarasan. Kita hari ini yang jadi masalah, beramal banyak tapi tidak bersatu lagi. Sebab itu kita dapati diri kita bila takbir sembahyang saja, kunci kereta jumpa. Belum takbir tak jumpa. Takbir nampak, oh atas meja. Dia bila takbir sembahyang itu, dia bawa kita pergi keluar, bukan nak masuk dalam. Orang dulu kalau takbir itu mi'raj terus naik atas, naik ke langit. As-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang itu mi'raj bagi orang-orang mukmin. Mi'raj dengan makna kata, dia kata takbir saja, Allahu Akbar, dia sampai di lubuk penetapan. Laksana ikan bertemu kolam. Kalau ikan di atas darat bagaimana jadi? Melepar, melompat, kiri kanan. Tapi apabila ikan itu berjumpa kolam, tenang. Itu mukmin sejati. Sebelum takbir tadi, takbir Allahu Akbar, tapi kalau orang yang belum lagi sampai kepada tahap kesedaran itu, hakikat itu, dia takbir itu macam mana burung masuk sangkar pula. Takbir itu Allah serabut macam burung masuk sangkar, nak lompat sana lompat, nak keluar cepat. Walaupun pada zahirnya nampak dia itu sedang sembahyang, dia itu pada zahirnya ada dalam masjid, tapi rohnya sudah berkelembang di atas meja, atas kerusi sana, di atas motor sana, dalam kereta sudah tunggu bila nak keluar ini. Dia separuh saja dalam masjid ini, pikirannya di luar, ya, sentiasa melihat jam, bila tuan saya nak habis ini, keluarlah. Dia sudah melisah. Itu macam burung dalam sangkar lah itu. Kita tak mahu jadi macam itu. Apa juga yang kita baca, faham, ingat, yang kita belajar, yang ilmu yang kita tuntut itu, yang kita peringatkan ini, peringatan ilmu ini, nak didik kita, nak bentuk, nak corak, nak bendung, hala 7. Didik, bentuk, corak, bendung, hala 7. Didik, bentuk, corak, bendung, hala 7. Itu 5 kalimat mesti ingat. Didik, bentuk,
corak, bendung, hala tuju. Didik ini dikaitkan dengan kalimah thayyibah, kalimah syahadah. Bentuk ini as-salah, corak ini masyarakat, ini zakat. Bendung ini puasa. Hala tuju haji. Jadi ilmu, hakikat ilmu bila kita baca, faham, ingat, yakni iqra tadi, baca. Apa mana baca? Faham. Apa mana faham? Ingat apa yang kita baca, faham. Itu rukun nak dapat ilmu 3 perkara. Pertama mesti ada baca. Kedua mesti ada faham. Ketiga mesti ada Siapa yang tak ingat angkat tangan? Kalau tak ingat, kita akan panggil pen putih cepat, dia dah tak ingat. Setiap manusia memang ada ingat, cuma persoalannya ingat pada apa. Itu saja. Yang kata manusia itu manusia sebab dia berkemampuan ingat. Itu modal kita. Kalau ingat sudah tidak ada, tidak bernilai lagi manusia itu. Bayangkan manusia kita cabut ingatannya, habislah kutip sampah ke tepi itu, berjalan merayau tak tahu ke mana, sebab ingatannya sudah hilang. Yang kata manusia itu manusia sebab dia ada ingat. Jangan kata, oh saya ni susah ingat tuan sih. Susah ingat apa? Yang kau boleh cakap itu engkau susah ingat, tu ingatlah. Engkau ingat, engkau susah ingat. Alhamdulillah, masih ada ingatan itu. Yalah tahulah tuan saya, tapi saya tak nak ingat merapu itu. Saya nak ingat benda yang bermanfaat. Kalau itu yang kita hendak betul-betul, pasti dapat. Ada kalau ini ada 2 botol air, sini botol air, sini gelas. Saya ingat saya nak ambil dalam gelas. Ada tangan pergi sana? Ada. Kalau itu sudah penyakit apa dia cakap itu? Parkinson. Itu sudah Parkinson itu. Setiap manusia kalau sudah ada niatnya betul, tulus niat dia, pasti dapatnya itu. Jadi terkadang menjadi masalah ni parti gabungan tadi. Kita niat sesuatu tapi kita buat sesuatu yang lain, tak jadilah. Niat kita memang ada, aku nak dapatkan ilmu manfaat, tapi di mana perbuatan kamu? Banyak masa kamu di mana? Kalau betul-betul kamu nak dapat ilmu manfaat, mesti banyak masa dengan orang-orang yang ada ilmu manfaat. Mesti kamu akan didik bentuk corak bendung hala tuju diri kamu itu kepada kitab manfaat, orang yang bermanfaat, suasana bermanfaat. Mana dia punya teori, dia punya praktikal itu akan mengikut bagi teori itu. Tapi kalau kita ada niat, ada kehendak, tapi perbuatan kita itu bersanggah dan kehendak kita, jadi kita jadi bingung. Dan perbuatan yang kita buat bersalahan dengan niat kehendak kita itu, kita tak sedar pula kita buat itu, tak nampak itu, sebab sudah jadi tabiat. Kita ni banyak itu, parti luar parti dalam tidak bergabung, sebab tak sedar. Bukan mustahil itu tak sedar itu. Sebab itu bila kita baca suratul Fatihah dimulai dengan a'udzubillah, aku minta berlindung dengan Allah. Bila kita sebut saja Allah itu, masuklah segala-gala yang dimiliki oleh Allah. Bukan kata a'udzubillah itu kita aku minta berlindung dengan Allah, tidak masuk pula apa yang Allah cipta, apa yang Allah milik, bukan. Bila sebut aku minta berlindung dengan Allah, masuklah perlindungan itu segala yang dicipta oleh Allah, segala bala tenteranya menjadi sebelah kita. Jadi kalau rukun iman itu amantu billah wa malaikah wa kutub wa rasul wal yaumil akhir wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kan rukun iman itu 6.
Pertama, percaya dengan Allah, amantu billah. Yang kedua, malaikat. Jadi Allah hantar malaikat. Malaikat ini Ustaz, dengan kalimat malak ada hubungan malaikat dengan malak? Ada hubungan tak tidak? Kalimat malaikat dengan kalimat malak. Ada hubungan. Jadi malak itu ada makna memenuhi. Jadi makhluk Allah yang banyak itu dipenuhi oleh malaikat. Malaikat itu khair atau syar? Malaikat itu baik atau jahat? Jadi maknanya di atas kewujudan ini banyak yang baik atau banyak yang jahat? Itu kena ingat, penting itu. Sebab kita hari ini sudah menganut pahaman di atas dunia ini banyak yang jahat. Jahat memang ada, tapi persoalannya banyak atau sedikit itu penting, majority. Kalau kita tak tahu, kita ingat majoritinya jahat, boleh dapat keamanan? Tak dapatlah. Nak minta berlindung itu mestilah dengan satu yang banyak, yang kuat. Sebab itu a'udzu billah ini, amantu billah wa malaikah wa kutub wa rasul. Masuk semua itu. Aku berlindung dengan Allah yang aku imani itu, malaikatnya, kitabnya, rasulnya, dan yaumil akhir. Bila sebut yaumil akhir itu mana yaum, hari akhir, hari yang akhir. Hari yang akhir itu hari akhirat lah. Tapi bolehkah ada sesuatu yang akhir kalau tak ada yang awal? Boleh. Kita sudah akhir penghidupan, awal penghidupan ada tak? Tak ada. Pasti ada lah. Jadi bila yaumil akhir itu, bila disebut hari akhir itu, masuklah hari akhir itu hari yang awal. Apakah hari awal itu? Dunia lah. Ya, di sana surah Ad-Duha, Ad-Duha. Wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu minal ula. Akhirat itu, akhir itu lebih baik daripada yang awal. Jadi dunia ini tempat berbendang akhirat. Kita orang-orang mukmin kalau tengok tempat awal ini, dia akan mercunya pandangannya terus, pandangan keimanan nampak akhir. Itu mana dia nampak akhir itu seolahnya nampak akhirat itu dengan nampak dunia ini. Tapi kalau kita tengok dunia tak nampak akhirat, itu mata itu belum jadi mata lagi. Kalau bukan mata, apa itu? Mata juga lah, tapi mata belum sempurna lah. Orang kalau ada mata sempurna ini mata keimanan lah. Sebab itu manusia dia akan jadi apa yang dia terima, percaya serah. TPS, bukan GPS. Bukan GPS semua Pak Haji tahu GPS. Ya, GPS semua orang faham. TPS, terima, percaya, serah. Setiap manusia itu dia akan jadi dengan makna dia akan mengalami, merasai. Itu jadilah itu. Ya, kita mengajar, kita belajar ilmu mengajar akal tahu sesuatu yang apa dia tak tahu. Di samping kita mengajar akal mengetahui apa yang kita tak tahu dahulu, mestilah kita kena mengajar tubuh kita merasai apa yang akal tahu. Maka jadilah tubuh tempat rasa, akal tempat tahu. Ajar akal tahu, ajar tubuh rasa. Ini kalau kita ajar akal tahu saja,
tubuh kita tak ada merasai apa yang akal tahu, maka berlakulah pati pembangkang, berlakulah perpisahan, tidak ada gabungan. Bila tidak ada gabungan, maka tidak akan berlaku kasih sayang. Perhimpunan kasih sayang ini perhimpunan pemikiran ilmu yang membawa gabungan luar dan dalam. Gabungan, ya, pandangan gabungan, pandangan kemesraan, itu pandangan kasih, itu ilmu. Sebab itu a'udzu billah, aku berlindung dengan Allah. Ini masuk pada berlindung dengan Allah itu amantu billah, malaikah, kitab, rasul. Ya. Jadi kita nak berlindung itu kenapa itu? Sebab kita berdepan dengan al-yaum. Dalam yaum ini, dalam hari ini, daripada pagi sampai sekarang 2.46 dah. 2 saja. Khairihi wa syarrihi. Yang kita sedang tempuh-rempuh ini. 2 saja. Baik, buruk. Senang, susah. Sakit, sehat. Suka, duka. Puji, keji. Sokong, bangkang. Dapat, tak dapat. Manis, pahit. Laksana hari pada hari, siangnya, dan malam pada malamnya, bertukar ganti. Malam tu isyarat segala susahnya, sakitnya, kacaunya lah. Siang itu isyarat senangnya, pujinya, manisnya, siang itu. Begitu juga macam jantung kita. Ada masa naik, ada masa turun. Naik itu isyarat harapannya, ya, pujinya, dapatnya, sokongnya, manisnya. Turun itu isyarat bangkangnya, pedihnya, pahitnya, tak dapatnya, kejinya. Itu 2 keadaan yang kita semua berkongsi takdir. Sama ada orang-orang Cina, orang-orang Chin, ataupun orang-orang Hind, orang-orang Hindi, ataupun orang-orang Melayu. Tak kira siapa dia, selagi mana kita itu insan manusia berada di atas muka bumi ini, kita berkongsi takdir yang sama pada sudut itu. yakni susah, senang, sakit, sehat, suka, duka, puji, keji, sokong, bangkang, manis, pahit, dapat, tak dapat, sentiasa. Dengan 2 inilah jadi kita terumbang-ambing, tak dapat keamanan, aman tetap, selamat, sejahtera, gembira, bahagia. Itu yang semua orang cari. Aman tetap, selamat, sejahtera, gembira, bahagia. Aman tetap ini ilmu tauhid. Selamat sejahtera itu ilmu fiqh. Gembira, bahagia ilmu tasawuf. Nampak? Yang kita belajar ini, bila kita belajar ilmu akidah tauhid itu nak dapat apa? Aman tetap. Belajar fiqh, selamat, sejahtera. Belajar tasawuf, ihsan, gembira, bahagia. Nak tak nak? Kalau nak, patutnya kita rasa ringan untuk datang di rumah Allah. Rasa ringan nak buat ibadat. Tapi kalau kita kata nak, tapi bila masuk saya rumah Allah, mungkin 20 minit awal itu okey. Masuk 21 minit, mata sudah kecil macam ikan sebat. Mula. Ya. Tapi kalau kita tanya dia itu, dia akan jawab mengikut pendapat akal, dia akan jawab betul. Tapi tubuh dia tak merasai apa yang akal dia tahu. Memang dia ndak, memang kita ndak. Tapi tubuh kita ni, dia tak rasa apa yang kita tahu itu. Jadi tak boleh lama lah duduk 20 minit. Dia sudah masuk alam khayalan sikit. Ya, tinggal tonseh bercakap seorang.
Ya, dia sudah di antara ya, sebab tubuh itu sudah meruap naik. Tapi kalau tubuh itu sudah bergabung dengan akal itu, oh cergas dia. 1 jam, 2 jam tetap. Macam kekasih berjumpa kekasih, tak puas. Sekejap sangat. Jadi kita ingat dulu kita belajar pondok dengan tuan guru. Bila tok guru berhenti, tok guru berhenti berapa? Kenapa habis? Wahnya dah 3-4 jam itu. Allah, itu nikmat ya. Nikmat mana bila sudah bergabung. Dapatlah nikmat itu. Gabung ni, ini isyarat kasih lah. Kasih. Ya, kasih. Kita yang belum ni sebab belum lagi sampai di situ. Bukan tak boleh, bukan tak akan dapat, cuma belum lagi. Kita usaha lagi, bersungguh-sungguh lagi. Jadilah orang yang jid wal ijtihad. Orang yang jid wal ijtihad, orang yang mana serius, jid, dan dia itu wal ijtihad, dan bersungguh untuk korbankan diri, masa, harta, ya, jiwa raganya untuk dapat aman, tetap, selamat, sejahtera, gembira, bahagia. Nak dapat itu. Ya, jadi kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kedatangan segala anbiya, auliya, siddiqin, syuhada, salihin, itu saja. Tak lain. Nak dapatkan itu, nak bagi kepada individu, keluarga, masyarakat, negara, alam sejagat, sampai kepada titik tengah gabungan itu. Bila sampai pada titik tengah gabungan itu, disitulah akan berlakunya satu cetusan ummah yang dapat, dia akan merentasi platform-platform. Oh jemaah itu, oh jemaah, tak ada lagi. Dia akan merentasi terus. Dia akan nampak iman, Islam, ihsan. Adapun platform-platform ini sebagai tempat untuk kita mujahadah, untuk kita belajar. Tapi lagi lama kita di platform itu, walaupun platform itu nama-namanya agaknya berbeza pada zahir, tapi usaha yang dibuat, usaha di atas platform itu, lagi dia berusaha, lagi dia tak nampak nama platformnya, lagi dia akan nampak iman, Islam, ihsan. Barulah boleh bersatu, baru boleh bergabung. Tapi kalau masih nampak, oh aku ini jemaah itu, oh aku ini pula platform ini, kita pun pakai cermin mata platform itu. Ya, tengok kau platform mana ni? Oh, ini platform kacau. Sebab dia tak selari dengan kita, tak mahulah itu. Ya, walaupun kita pakai cermin mata platform kita, kalau guru itu sebenarnya dia sampai kepada risalah Nabi, lagi kita duduk dengan dia, titikkan cermin mata platform tu dia akan cair setitik, lama dia hilang. Itu baguslah. Peringkat awal memang dia akan ta'asub sikitlah dengan platform dia. Itu peringkat awal. Tapi guru kalau yang mendidik, mursyid tadi, murabbi tadi, dia akan sedikit dia cair, titik, dia akan titik. Sebab setiap manusia tu memang ada satu, dia akan sudut, dia ta'asub dengan sesuatu. Itu memang bahagian daripada al-aghradul basyariyah. Al-aghradul basyariyah, mana setengah dia bersifat kemanusiawan. Dikata manusia, dia ada sifat kemanusiawan itu. Tinggal lagi guru ini yang memahami risalah Nabi, yang sudah sampai kepada titik tengah pandangan, sudah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga di mana saja dia pusing, dia nampak, dia akan nampak nur itu. Lantaran itu dia akan merentasi semua itu. Bila merentasi itu, kasih akan timbul kuatlah. Sebab Nabi ini dia bawa gegaran kasih. Dia tak dapat lagi, bukan pikiran lagi ketika itu, dia jazbah.
Bila jazbah barulah kuat. Kalau akal, gelombang akal tak cukup, mesti ada gelombang nakal. Akal bila bergabung dengan nakal, nakal akan menang. Maka pada ketika itu akal akan naik satu darjat yang lebih tinggi. Dia panggil hikmah. Dia sudah dapat merentasi, dia sudah dapat menangani mana drama-drama manusia. Kelakuan dia begini, kelakuan dia begitu, melatah begini, melatah begitu. Dia sudah bijak untuk mengatasi mereka itu. Laksana bapa melihat anak-anaknya, ataupun ibu melihat celoteh anak-anaknya. Ada saja bijaksana ibu ayah itu. Dia tak tegur sekarang, nanti petang. Ada saja dia mencari jalan. Sebab duduk satu keluarga, aku tak dapat pagi ni, nanti malam. Tak dapat malam, besok pagi waktu sarapan. Dia sentiasa memikir bagaimana. Sebab dia sudah dekat dengan keluarganya. Begitulah pendidik, dia sudah nampak keluarga besar ini, keluarga masyarakat umat. Dia sudah nampak pergi mana, luar negara, luar negeri, dalam negeri, dalam kampung, luar kampung, dalam rumah, luar rumah. Dia nampak satu saja penyakitnya, di mana tumpuan manusia itu. Di situ dia akan mula menyusun huruf kalimat ayat yang bersesuai dengan zaman itu. Sebab itu mursyid mesti ada kualiti arifu bi zamanihi. Dia mengetahui zaman yang diduduk itu, apa pikiran manusia, apa hijab manusia itu, di mana cenderung manusia itu, apa penyakitnya, apa yang dia tak suka, apa sensitifnya. Dia kena tahulah. Baru dia akan buat ubat yang sesuai dengan zaman itu. Tapi kalau tak sampai darjah pemikiran itu, lambat sikitlah. Lambat sikitlah. Boleh, tapi lambat sikitlah. Macam doktor baru meraba-raba. Dia tahu dah chemistry itu, tapi dia masih meraba-raba. Mula dia buat try and error lah. Kita jadi guinea pig pula lah. Tapi kalau orang yang sudah mahir, dia sekali pandang dia sudah tahu. Sikit-sikit dia bagilah. Jadi a'udzubillahi minasyaitanirrajim, ini dua rangka. Satu bahagian khairihi, satu bahagian syarrihi. Tapi syar ini juz'iyah, 1%, bukan kulliyah. Segala kejahatan yang ada di muka bumi ini bukan 99%. Mana bukan daripada yang banyak, daripada yang sedikit, qalil. Itu penting, ya. Adapun khair penuh, banyak. Kalaulah kita masuk masjid ini, kalau warna putih yang banyak dalam masjid ini, kalau kita masuk saja dalam masjid ini, warna putih yang paling banyak, ya. Warna merah ada juga, katalah sedikit sahaja, setumpuk di hujung situ. Jadi kita akan mengalami merasai putih atau merah banyaknya. Pada akal kita akan kata putih lah, ya, sebab putih banyak. Tapi kalau Pak Haji masuk, dia tengok putih banyak, dia duduk tumpu dengan merah itu. Agak-agak dia rasa merah atau putih? Merah pula. Nampak ya? Jadi manusia itu di mana dia tumpu. Sebab itulah bila kita belajar ilmu ini, ya, bila kita belajar ilmu, mana bila kita berfikir, fikir itu geseran, cetusan daripada pikiran itu, tafakur itu, dia mencetuskan ilmu. Jadi setiap manusia sentiasa dia berfikir, setiap manusia sentiasa merasai sesuatu, dan setiap manusia itu sentiasa berbuat sesuatu. Sebab itu hakikat insan, hakikat manusia itu 3: fikir, rasa, buat. Rabu. Pi fikir, rasa, buat. Manusia itu saja. Apa yang dia fikir, apa yang dia rasa, apa yang dia buat. Fikir, rasa, buat. Jadi fikir, rasa, fikir, rasa, fikir. Lama-lama dia akan buat apa yang dia
Rasa ni main peranan kuat dalam penghidupan kita. Katalah contoh kita bangun pagi, rasa sedih pula. Sedihnya. Mula dia cari sebab tak jumpa. Akal ini tabiatnya kalau berlaku sesuatu dia nak cari illah. Nak cari kenapa? Cari sebab tak ada. Mungkin sesuatu akan berlaku. Dia mulai buat mungkin dah. Sebab dah rasa sedih. Cari sebab tak ada. Nak kata orang mati tak ada. Nak kata aku sakit pun segar. Pak Haji cuba stres tengok kuat. Ya. Apa yang aku rasa sedih sangat? Pak Haji tengok Mak Haji pula. Dia ke sakit. Dia pun senyum pula dalam tidurnya. Apa yang sedih lah macam ni? Jangan tumpu sangat lah. Pak Haji pun berjalan pergi bilik air, gosok gigi, kercik. Lagi sedih pula naik bila bunyi kercik itu. Pak Haji mengerti lain macam. Aku nak dapat jabatan lemah jantung ke? Mula. Kan dia mencari sebab itu. Itu memang akal nalurinya begitu. Kalau berlaku sesuatu dia akan cari illah. Kenapa? Kalau kenapa itu tidak dapat dijawab dengan tepat, maka di situ akan berlaku kekacauan pada tubuh. Itu menunjukkan akal kita memang dia kuat dengan reasoning, kuat dengan kenapa dan mengapa. Sebab itu pentingnya belajar ilmu tauhid. Maka kenapa dan mengapa ini dia akan pecah. Kenapa dan mengapa ini akan dijawab pada tahap mutlaqan. Sebab itu orang yang sampai kepada hakikat tauhid, dia akan sampai tak dapat dia nak bergerak, tak dapat dia nak saksi sesuatu, melainkan dia akan menyaksi af'alnya. Itu orang sampai hakikat tauhid. Orang sampai hakikat ihsan, tak tahu dia nak berhadap pada sesuatu, melainkan berhadap kepada Allah. Orang sampai hakikat fiqh, tak tahu dia itu menjadi jemu, ya, tidak putus semangatnya untuk berbuat sesuatu. Sebab tiap-tiap satu dia nampak saja hukum-hukum yang halus. Boleh, ini tak boleh, itu boleh. Itu tak boleh, ini boleh pula. Allah, fiqhnya begitu luas, sentiasa berkisar dia dalam hukum Allah, sehingga tidak ada lagi malal, kaslun dan futurunnya pada pelaksanaan zahiriah itu. Itu orang sampai hakikat fiqh. Orang sampai hakikat ihsan, tak tahu nak berhadap, ini isyarat zat. Orang sampai pada tahap hakikat tauhid, tak tahu nak berbuat, ini isyarat af'al. Ya, orang sampai pada hakikat fiqh itu, yakni dia tidak jemu, dia tidak hilang daya kekuatan itu untuk berbuat segala, untuk menegakkan hukum hakam itu. Ada saja dia nampak, kalau berdiri tak boleh, duduk boleh. Engkau letih mengantuk, baik tidur, zikir. Tak ada keletihannya dalam ibadat. Itu orang sampai hakikat Islam. Ya. Tapi kalau tak dapat hakikat itu, kita tak sampai pada darjah itu menyebabkan kita terumbang-ambing lagi. Sebab masih ada lagi sudut-sudut yang kita jahil dengan kenyataan kebenaran. Pengajian ini kita akan sampai kepada tahap hatta la ajhalaka fi syai', sehingga kamu tidak ada jahil lagi pada tiap-tiap sesuatu itu yang ada kaitan dengan dia. Dia itu kembali pada tiga tadilah, ya, pada tauhidnya, pada fiqahnya, pada tasawufnya. Tak ada lagi sudut yang kau jahil. Ketika itu milenial lah, kaya raya lah. Dia pandang kiri semua nampak duit, pandang kanan duit, tengok itu, itu pun boleh buat menyaga ini. Iya, order 3 kontena boleh jual ini. Apa juga dia nampak, semua nampak duit. Itu millionaire itu. Pergi duduk dengan millionaire tengok. Pen kita jatuh pun itu boleh juga. Macam mana kita tak terfikir itu?
Kita duduk dengan orang milenial, kita bersembang. Padahal engkau milenial. Mana semua kau dah nampak duit itu. Mukmin begitu. Dia tengok kiri kanan depan belakang, dia akan nampak aman, tetap, selamat, sejahtera, gembira, bahagia. Dengan kata yang lain, dia nampak keluasan akidah tauhidnya, dia nampak fiqahnya, dia nampak ihsan tasawufnya. Jadi pikirannya sudah penuh dengan pandangan itu. Kita tujuan menuntut nak sampai di situlah. Jadi a'udzubillah tadi, amantu billah, malaikat, kutub, rasul, yaum. Bila kata rasul ini manusia, pilihan Allah, Mustafa Muhammad Rasulullah. Ini sudut yang penting. Sebab perhubungan manusia dengan manusia ini, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Siapa yang tidak tunjuk syukur pada manusia, dia tidak syukur kepada Allah. Pertama-tama manusia yang kita nak syukur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan saja Rasulullah, begitu juga sahabatnya. Bukan saja sahabatnya, begitu juga yang mengikut sahabat. Bukan sekadar itu, bahkan yang mengikut sampai kepada ulama kita sekarang ini. Tak boleh kata Rasulullah sahaja, tinggal segala ulama. Itu kacau. Itu sudah kacau lah. Ya, sebab tradisi kita ini tradisi sambung menyambung. Dan saya dapat ilmu ni pada guru yang kita kasih. Guru pun ambil pada gurunya, kan pertalian itu. Pertalian itu nak dijaga. Kalau pertalian itu tidak ada dalam menuntut ilmu, maka siapa juga boleh kata apa dia nak kata. Sebab tak ada pertalian itu. Tapi dengan sebab ada pertalian itu, itulah yang dipelihara daripada sekarang sampai kepada Nabi. Itu dia kata, orang sebelah sana yang kata itu, dia pun ada juga. Pertalian itu bagaimana? Daripada sudut itu kena tengok jumhur, tengok majoriti lah. Majoriti pahaman macam engkau kan? Majoriti pahaman macam mana? Itu nak kena selidik pula lah majoriti. Jadi a'udzu billahi minasyaitanir rajim ini dua sudut, khairihi wa syarrihi. Dan syar itu bukan untuk syar, syar untuk khair. Dijadikan segala kacau-kacau ini bukan untuk kacau itu sendiri. Lesser evil for the greater good. Lesser evil ini mana jahat yang kekurangan, yang tidak satu padu itu, ya, dijadikan itu untuk kebaikan yang lebih melebih, bukan untuk jahat itu sendiri. Ya, sebab itu di sana dalam i'tiqad mana iradatullah muta'alliqati bil khairil mutlaq atau bi hikmatil mutlaq. Al hikmatul mutlaq muta'alliqu bi khairil mutlaq. Jadi iradah Allah ini dia bergantung, hubung kait dengan hikmah mutlak. Hikmah mutlak bergantung dengan khair yang mutlak. Ya, dengan sebab itu mustahil pada alam ini ada syar mutlak, karena dia menyalahi khair mutlak. Itu perbahasan di sanalah dibahas. Li'annahu yatanaqadu bil khair mutlak, karena keadaan begitu mana syarul mutlak la yumkinu wujudu fil kaun. Tidak mungkin wujud pada kaun ini. Kenapa? Li'annahu yatanaqadu bi khairil mutlak, karena dia bersalahan dengan khair yang mutlak. Ya, kehendak Allah ya berhubung dengan hikmah mutlak. Hikmah mutlak berhubung dengan khair mutlak. Oleh karena itu tidak ada syar yang mutlak pada alam ini.
Karena di annahu yatanaqadu, karena dia bersalah dengan khair mutlak itu ataupun hikmah mutlak itu. Bersalahan tak boleh lah. Jadi syar itu ada, tapi juz'i, nisbi, bukan mutlak. Ada kejahatan itu, tapi kejahatan itu untuk kebaikan yang melebih. Tapi bukan berarti kita kata kejahatan itu untuk kebaikan yang lebih itu semua pekan nak buat jahat pula. Bukan begitu. Macam kita kata doktor, bila dia tengok satu pasiennya, satu pesakitnya itu, dia tengok satu tangannya sudah rosak, kata kalau tidak kerat di sini mungkin semuanya akan binasa. Jadi kerat sedikit itu untuk selamat yang banyak. Jadi kerat itu kalau kita tumpu pada kerat sahaja, nampak jahatlah. Doktor tu kerat jari aku, nampak jahatlah itu, ya. Habiskan ayat itu, yang dia kerat jari itu untuk selamatkan satu tangan. Buat ayat bagaimana? Begitu manusia sekarang ni, bila dia tengok satu-satu insiden itu, dia buat ayat tak habis. Oh, Tuhan buat tu, tidak, tak patut Tuhan. Macam tadilah, doktor kerat jari aku. Macam mana jari kau kulung? Doktor kerat itu. Nampak jahat tak? Tapi kalau dia, kenapa dia kerat? Habiskan ayat itu. Ialah nak selamatkan satu tangan ini. Kalau tak kerat itu, nanti virus itu dia akan naik, makan tulang pula. Ya. Kalau begitu, kerat jari itu alhamdulillah pula. Tadi kerat jari menyampai nak geram juga. Nampak dia bertukar. Jadi bagaimana kita buat ayat itu penting, sebab dalam alam ini keseluruhannya khair ada, syar pun ada. Tapi i'tiqad kita mendepani susah senang, sakit sihat, suka duka, puji keji, suka bangkang, mesti sampai kepada satu pusatan tumpuan pegangan yang putus berkenaan dengan khairihi wa syarihi ini. Khair itu mutlak, syar itu nisbi. Syar itu sedikit, dan di samping sedikit, syar yang sedikit ini pula untuk mengukuhkan khair itu. Sebab itu bila kita tahu a'udzubillah, ini banyaknya bantuan kita, 7 petala langit, 7 petala bumi, askar-askar semua nak berdepan dengan syaitan. Minasyaitonir rajim 1%. Agak-agak siapa menang? Semangat tak nak baca a'udzubillah itu sekarang? Dulu kita baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, alamak syaitan banyaknya. Kenapa engkau? Tak boleh, syaitan ni memang kuat. Kuat macam mana? Siapa yang banyak majoriti ni? Itu penting itu. Nak faham itu. Ada kaitan dengan rukun iman di atas itu. Ada kaitan dengan kehidupan kita, sebab a'udzubillah ini amantu billah malaikah kutub rasul. Dalam hari ini ada 2 saja, khairihi wa syarihi. Ada golongan malaikat, ada golongan kesyaitanan, syaitani, malaki dan syaitani. Khatir yang masal nafsani dan syaitani, khatir yang masal malaki dan rabbani. Jadi menempatkan 2 khatir ini, 2 gelombang pemikiran yang mempengaruhi individu, keluarga, masyarakat, negara, alam sejagat. Bagaimana kita nak depani? Media sekarang ini bombardat kita ini, nak suruh kita pegang i'tiqad dunia ini syar itu banyak. Tujuannya sama-sama kita sudah tidak boleh percaya lagi. Itu saja. Bila kita sudah berpisah, roboh, bercerai, roboh, bersatu, teguh tak ada. Teguh itu. Itu kita nak faham. Ya auzubillah, ini besar rahsianya. Tapi mengikut kata di sini, apabila engkau kata a'udzubillahi minasyaitonir rajim,
maka engkau ingatkan bahwasanya syaitan itu seterumu yang dengki dan mengintai ia akan engkau karena berkehendak ia memalingkan akan hatimu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi 3 perkara di sini. Bila sebut saja a'udzubillah minasyaitonir rajim, bila sebut saja syaitan, mesti ingat syaitan ini seteru, adu. Di samping dia itu dirinya, zatnya itu adu, dirinya itu seteru, musuh, dia juga bersifat dengan dengki. Di samping bersifat dengan dengki, dia juga bersifat dengan mengintai. Mengintai. Kalau mengintai ini, pastilah kita ini tak nampak dia, dia nampak kita. Itu kita mengintai. Mengintai ini orang duduk balik dinding. Mana? Dia sembunyi tak mana-mana, kita tak tahu. Kita mengintai lah itu. Mengintai ini maknanya orang yang lihat kita, kita tak nampak dia, dia nampak kita. Jadi sifat syaitan ini mengintai. Apa tujuan dia mengintai itu? Karena berkehendak ia memalingkan akan hatimu daripada pusatan tumpuan kepada Allah. Apa syaitan hendak? Nak palingkan hati kita daripada pusatan tumpuan kepada Allah. Sedangkan apa yang kita belajar daripada sudut pegangan i'tiqadnya, pegangan kepercayaannya, yang kita baca tadi pada sudut aman tetap, selamat, sejahtera, gembira, bahagia. Jadi kalau aman tetap itu tuh bahagian pegangan kepercayaan. Bahagian pegangan kepercayaan. Jadi kalau bahagian pegangan kepercayaan itu sudah PK. Pegangan kepercayaan ini nak bawa kita kepada PKP lah. Pegangan kepercayaan, pusatan tumpuan. Ilmu tasawuf ini nak didik bentuk, corak, bendung, hala tuju supaya kita sampai kepada pusatan tumpuan, PT. I'tiqad, pegangan kepercayaan, nak sampai pada PK. PK, PT. Ilmu fiqh nak sampai kepada PP. Perkataan, perbuatan. Boleh ingat? PK, PT, PP. PK pegangan kepercayaan, PT pusatan tumpuan, PP perkataan, perbuatan. Perkataan itu kalimah syahadah yang pertamanya. Perbuatan as-salah, seterusnya zakat, masuklah 5 itu. Ya. Jadi ilmu mencakupi pada sudut itu. PK, PT, PP. Ya. PK itu bagian pegangan kepercayaan. Lagi orang belajar ilmu akidah, lagi PK-nya kuat, pegangan kepercayaan. Lagi dia belajar ilmu tasawuf, lagi PT-nya kuat. Lagi dia belajar ilmu tasawuf, PT-nya kuat, lagi PP-nya pun kuat. Perkataan, perbuatan. Jadi orang yang ada PK, ini pegangan kepercayaannya tepat, secara langsung dia akan dia akan naik, membawa dia itu kepada PT. Itu alamat. Kalau kita ada i'tiqad yang sahih, PT kita naik. Kalau PT sudah naik, pasti PP-nya naik. Tidak syak lagi. Sebab itu kalau ilmu ini sebenarnya gabungan, bukan dah bercerai. Bila kita sebut yang Nabi berdoa, Allahumma a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya, maknanya minta berlindung Nabi daripada ilmu yang tidak ada manfaat. Kata ulama, ilmu yang manfaat itu, ilmu yang bermanfaat itu ialah ilmu yang mana bila kita baca, faham, ingat, bila kita belajar, dia gabungkan 3 itu sekali. Bahagian PK-nya, bahagian PT-nya, dan bahagian PP. Dia sentiasa kukuh mengukuh, tolong menolong.
Sentiasa begitu. Macamlah kita dalam kehidupan ini, kalau kita sudah ada ramuan PK, PT, PP, berdepan dengan sandiwara kehidupan ini, berdepan dengan pancaroba kehidupan ini, susah senang sakit sihat suka duka puji keji sokong bangkang ini, mana af'alullah yang sentiasa menzohirkan kenyataan itu. Tak kira engkau siapa daripada kalangan atasan bawahan, engkau sedang mendepani dua keadaan ini. Mana ada masa susah, ada masa senang, ada masa sakit, ada masa sehat, ada masa manis, ada masa pahit. Dua ini. Dalam mendepan dua ini, kalau pusatan kita, tumpuan kita sudah tetap dengan dia, mana syaitan tidak kacau kita tadi. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Minta berlindung dengan Allah, malaikat, kitab, rasul, yaumil akhir. Mana yaum akhir, yaumul awal ini di sini dua, khairihi wa syarrihi. Bahagian syar itu masuk pada syar itu juga syaitan, masuk pada nafsu, mana khatir yang masa nafsani dan syaitani, dan masuk pada khair itu khatir rabbani dan malaki. Ya, sebab kita yang bercakap atau bergerak kan daripada khatir, lintasan hati itu. Jadi a'udzubillah minasyaitanir rajim itu. Kenapa? Karena syaitan itu aduun mubin, musuh yang nyata. Satu. Dan dia juga ada hasad, dengki, dan dia juga mengintai. Kenapa dia mengintai? Apa ilahnya? Apa tujuannya? Apa maksudnya? Nak memalingkan hati kita daripada PT, pusatan tumpuan. Sedangkan pusatan tumpuan di mana didik bentuk corak bendung hala tuju boleh meresap naik PT itu daripada ilmu apa? Ilmu PK, pegangan kepercayaan. Sebab itulah awwaluddin ma'rifatullah. Ya, awal-awal dalam kehidupan, mana agama dengan mana kehidupan. Agama itu maknanya kehidupan. Kenapa? Karena orang yang tidak ada agama itu seolah tidak ada kehidupan. Ya, ibarat satu tanah itu tidak ada air hujan, kering kontang. Nah, orang ada agama ini ada kehidupan sebab pananannya yang luas. Nah, bila kita sebut agama itu bukan agama yang sudah jauh daripada tradisi asal itu. Ya, agama sebenar agama ini dia membuka, dia sentiasa dapat menyesuaikan di mana keadaan pun. Jadi di mana saja kita pergi, orang akan mendapati aman tetap, selamat sejahtera, gembira bahagia. Dia pembawa gegaran itu, dia mencetus gegaran itu, dan merentasi apa juga platform-platform persembahan pada zahir itu. Dia nampak terus tujuan insan itu. Ya, sebab itu dinul fitrah, agama yang masa fatar, yang masa sudah usul asal memang itu kenyataan penciptaan manusia itu sudah ada. Tementeri apa yang kami bawa itu dinul fitrah. Dia bersesuaian dengan